Ada orang kata dia ada batuk kahak, ada orang dia ada batuk kering. So macam-macam kita nak tahu kita ni batuk apa sebenarnya. Lepas tu kita nak tengok rawatan dia juga. Lain jenis batuk, lain dia punya treatment. Batuk dia memang ada dua jenis. Satu adalah batuk kering, satu adalah batuk berkahak. Tapi ada juga satu-satu masa kadang-kadang kita dua-dua dia. Kadang kering, kadang kahak. So kalau kes macam tu pula, biasanya kita akan bagi sajalah dua-dua treatment. So kalau batuk kahak ni apa simptom dia? So simptom batuk kahak yang pertama memang ada kahak. Dia ada macam kita rasa ada lendir dekat tekak ni. Dekat tekak ni akan ada lendir. Dia susah nak keluar, susah nak lepas. Ataupun bila kita nafas tu susah, macam ada benda tahan. Itu adalah batuk kahak. So batuk kahak ni dia banyak kahak lah dalam dia, lendir ataupun kita panggil mucus. So kahak ni biasanya daripada paru-paru kita lah. Daripada paru-paru kita dia keluar. Okey, kita akan buang kahak. So batuk kering simptom dia adalah dia gatal-gatal. Biasa kalau batuk kering dia gatal-gatal, jadi gatal-gatal. Okey, yang pertama adalah gatal-gatal. Lepas tu dia kering, tak ada apa-apa, dia tak ada kahak. Tapi biasanya kalau batuk kering ni kita bantu selesaikan dengan yang paling senang adalah minum air. Okey, dewasa ke kanak-kanak, dia punya simptom dia semua hampir sama. Okey, batuk dia boleh jadi, kalau batuk kahak dia boleh jadi ada kahak banyak. Ada, lepas tu batuk kahak dia boleh jadi apa? Jadi warna hijau, warna kuning, okey, warna putih jernih. Tapi kalau batuk kahak tu dah keluar merah, ada darah, tu kita takut ada luka lah. So kalau macam batuk kering pula, biasa dia tak ada bunyi kahak, dia jadi gatal saja. Apa rawatan dia untuk batuk kering dengan batuk kahak ni? So yang pertama, kalau kahak sebaiknya adalah kita kena buang kahak tu. Jangan simpan, kita kena buang kahak tu. Okay, yang kedua adalah kita elakkan benda-benda yang menyebabkan kahak lagi banyak. Contohnya makanan berminyak, mostly santan, everything goreng-goreng. Kurangkan makan makanan yang boleh menyebabkan kahak ni jadi lagi banyak lah. Okey. Yang ketiga baru kita tengok rawatan. Contoh ubat, boleh ambil ubat. Kalau ubat, boleh pergi farmasi atau klinik. Okey, kita ada ubat batuk khas untuk kahak. Nama dia, kalau yang ni ada bromhexin ada, okey, diphenhydramine ada. Nama brand, kalau untuk nama brand dia, kita ada yang biasanya Bena, Bifadil. Okay, so kalau untuk batuk kering boleh ambil ubat, contoh satu nama Copastin. Okey, yang kedua boleh ambil ubat contoh nama Estrometorphan. So kalau brand dia ada banyak jenis. Okey, so kalau brand ubat batuk ada yang untuk batuk kering kita ada Sedilik, kita ada Cough-N, kita ada Copastin. Lepas tu batuk ni ada yang mengantuk juga, ada yang tak mengantuk. So kalau ada apa-apa soalan boleh tanya, boleh komen, boleh share. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.